berkenaan dengan Habib ni macam mana? Kita duk syok-syok berlambai-lambai ala-ala Akademi Fantasia ni, boleh pula sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah yang bertanya. Apa kebaikan Habib? Kaitan Habib ni dengan Syiah di Malaysia, ataupun dari sudut kasidah-kasidah yang mereka nyanyikan, adakah ini juga sebahagian daripada cara Syiah menyampaikan dakwah mereka? Habib yang berlega-lega di Nusantara ini, mereka sebagaimana yang saya beritahu tadi, dia adalah anak cucu Ahmad bin Isa Al-Muhajir. Dia sendiri itu Syiah, kemudian menyerapkan akidah Sufi, sebab di Yaman itu dia bertembung dengan Ibadhi dan juga golongan Syafi'iyah. Jadi mereka nak duduk di Yaman, mereka terpaksa menyeraplah. Jadi dia sebenarnya benar kata Syed Hussein Nas. Dia kata untuk menyatukan Sunni Syiah, platform Sufi ini lebih mesra, lebih baik, sangat potensi. Sebab itu Habib ni dia masuk ke tasawuf dengan pengarang Qutul Qulub, kemudian menjadi teras pemikiran keluarga dia. Dia bawa ke sini menjelma sebagai Syafi'iyah dari segi fiqh, akidah, teologi dia Asy'ariyah. Tapi Jalaluddin Rahmat dan juga orang Syiah mengaku Habib ni sebenarnya bertaqiyah dalam rupa ahli sunnah wal jamaah melalui tadilah Sufi. Ya, sebab itu kita tengok elemen-elemen mula syok dulu kat nyanyi. Mana kita tahu dulu nyanyian Al-Haddad tu dia tu Syiah. Rupanya kalau sahabat kita daripada Indonesia sangat ma'ruf, dia merupakan pengembang Syiah yang tekar di Indonesia, tokoh utama. Betul ya? Jadi dia akan mula bawa ke kubur dulu, dia menyanyi. Saya beginilah suka memetik perkataan Maulana Asri, pekaji Syiah yang tuntas dalam di tempat kita ini. Dia kata orang-orang mula-mula dia syok bawa ke kubur dulu, kan? Dia bawa ke kubur dulu, lama-lama dia akan timbul satu persatu, makin jelas Syiah. Dulu Habib Umar datang ke sini, orang tak perasan dia tu siapa. Kemudian dia boleh bergabung dengan Asy'ariyah dan sebagainya, kan? Dia boleh bergabung dengan Asy'ariyah, tokohnya, nama Banjari tak Banjarinya, Saqafi tak Saqafinya. Ya, dia masuk ke pondok-pondok dan sebagainya. Orang tak nampak lagi. Bila dia tersingkap video Yaqazah. Dulu kita kecam Yaqazah itu berada pada Arkam. Sekarang Yaqazah Habib Umar orang tak soal. Sedangkan Syekh Al-Arqam itu keturunan Ahmad bin Isa Al-Muhajir. Syekh Saimi, Imam Mahdi mereka itu. Jalur yang sama sebenarnya. Dia akan bawa sikit-sikit lama-lama kepada Syiah. Maulana Asri kata, sesuatu benda yang dah menjadi syiar bagi Syiah, kita tak boleh ambil. Itulah kaedah saya kata, nyanyian Habib tu memanglah kita seronok dengar kan dan sebagainya. Bagi yang tak tahu ilmu seni memang seronok. Bagi saya, qari Quran ni memang meluatlah sebenarnya. Itulah sebenarnya. Dari sudut suara dan sebagainya sangat meluat. Gonggang tak masuk zaut langsung. Gitulah umpamanya. Jadi lebih baik kita elaklah daripada nyanyian yang begitu. Banyak lagi nyanyian yang lain yang bersifat kebangsaan dan sebagainya. Dendang sayang lagi sedap ya. Tak payah, tak ada kaitan dengan agama pun. Itu akhir-akhirnya mereka akan bawa kita ke rumah-rumah ibadat, nyanyi menjadi orang Yahudi dan Kristian. Na'udzubillah min dzalik. Beratlah itu fenomena. Jadi saya rasa sikit mengenai Ba'alawi. Sekarang kita sibuk Asy'ariyah yang menyamar sebagai Sunni palsu. As-Saqaf itu Ba'alawi daripada Yaman. Ahmad bin Isa Al-Muhajir, induk dia. Siapa tokoh tu guru dia bernama As-Saqaf? Zami'an Al-Ghari. Itu juga dia akan bawa sikit-sikit.
InsyaAllah. Ya, itu saja jawapan saya. Terima kasih. Saya baru nak sebut Zamihan, Ustaz dah sebut tak apa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada semua penonton kepada acara ini, bersama-sama kita ingin mengambil manfaat dan juga nasihat daripada firman Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Demi masa sesungguhnya manusia berada dalam kerugian kecuali orang-orang beriman, beramal saleh, saling ingat mengingatkan di dalam kebenaran dan ingat mengingatkan di dalam kesabaran. Mengambil daripada salah satu mereka yang tidak rugi daripada orang-orang beriman dan beramal saleh adalah ingat mengingatkan di dalam kebenaran. Untuk memberikan perkongsian di dalam ingat mengingatkan di dalam kebenaran, beberapa perkara ingin saya sentuh, menjawab kepada beberapa isu yang diviralkan beberapa waktu yang lalu. Lebih khusus adalah menyentuh kepada isu habaib, dan juga ada beberapa nama yang disebutkan dengan tuduhan dan tuhmahan yang tidak benar kepada nama tersebut atas tuhmahan itu. Yang pertama, nama disebutkan adalah Sayyidina Ahmad bin Isa al-Muhajir. Beliau adalah Ahmad bin Isa ibn Muhammad ibn Ali ibn Ja'far as-Sadiq ibn Muhammad al-Baqir ibn Ali Zainal Abidin ibn Husain bin Ali bin Abi Talib wa bin Fatimah binti Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hidup pada pertengahan abad yang ketiga, lebih kurang 260 Hijrah beliau dilahirkan, dan kurun itu adalah merupakan kurun yang disaksikan akan kebaikannya oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sebagaimana dinyatakan dalam hadis beliau, khairul qurun qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Sebaik-baik kurun adalah kurun aku, kemudian kurun setelahnya, dan kurun setelahnya. Ahmad bin Isa al-Muhajir berhijrah ke bumi Hadramut, dan sampai ke bumi Hadramut setelah berziarah ke kota Mekah dan juga ke kota Madinah pada tahun ke-318 Hijriyah, sampai ke bumi Hadramut. Hijrah ini yang menyebabkan beliau digelari sebagai muhajir atau muhajir ilallah, yakni orang yang berhijrah di jalan Allah Subhanahu wa taala, mengambil daripada perbuatan baginda Rasulullah yang berhijrah daripada kota Mekah ke kota Madinah semata-mata untuk menyebarkan agama, membawa agama. Demikian juga maksud dan matlamat hijrahnya Ahmad bin Isa al-Muhajir daripada Irak menuju ke Hadramut untuk membawa agama, menyebarkan agama untuk dirinya, untuk keturunannya, dan untuk masyarakat, disebabkan oleh kerana di Irak ketika itu fitnah yang begitu dahsyat, yaitu fitnatul Qaramitah, yang begitu mengancam dan mencabar akidah kaum muslimin. Maka beliau berhijrah daripada tempat tersebut disebabkan oleh kerana fitnah-fitnah yang terjadi di Irak ketika itu. Beliau dituduh dalam beberapa waktu yang lalu dengan tuduhan beliau sebagai seorang yang Syiah, yang mana tuduhan itu adalah tidak benar, dengan beberapa bukti yang akan saya ketengahkan, di antaranya dalam buku yang ditulis oleh Al-Imam Muhammad bin Ahmad Asy-Syatiri dalam buku yang bertajuk Adwar Tarikh Al-Hadrami, buku yang menceritakan tentang sejarah Hadramut, yang di sini dinyatakan beberapa perkara tentang madhab Al-Imam Ahmad bin Isa al-Muhajir, termasuk jawaban kepada tuduhan yang menuduh kepada Ahmad bin Isa al-Muhajir sebagai seorang yang bermadhabkan kepada Syiah Imamiyah. Katanya di sini dikatakan, fakaifa la yakun al-muhajir syafi'i al-madhhab.
bagaimana boleh dikatakan kalau Muhajir itu bukan bermazhab Syafi'i? Yani soalan dalam bentuk hairan. Wa huwa alladhi qama binashrihi aw idkhalihi ila Hadramut, sementara beliaulah yang menyebarkan mazhab itu dan juga memasukkan mazhab Imam Syafi'i ke bumi Hadramut, sementara penguasa Hadramut pada waktu itu adalah terbagi kepada 3 bahagian, yaitu Ibadiyah, yaitu Ziyadiyah, dan juga Ya'afirah. Majority daripada mereka yang berada di bumi Hadramut adalah 3 golongan ini. Yang ramai daripada mereka atau yang lebih banyak adalah daripada golongan Ibadiyah, dengan hujjah yang kuat, bukti akli dan nakli yang dibawa oleh Ahmad bin Isa al-Muhajir dapat membentras fahaman-fahaman yang terpesong ini sehingga kekal hingga hari ini fahaman yang benar, mazhab yang benar dalam akidah Ahlu Sunnah wal Jamaah yang dibawa pertamanya ke bumi Hadramut oleh Al-Imam Ahmad bin Isa al-Muhajir. Saya sambung, kata penulis ini mengatakan, wa yara ba'du mu'arrikhi hadzal 'asr, dan telah melihat atau berpandangan ahli sejarah di zaman ini, annahu la yujad ahadun min ulama ahli sunnah wa bil akhas min ulama asy-Syafi'iyyah bi Hadramut qubayla wa منذ قدوم المهاجر إليها فهو في نظره ليس أول من نشر مذهب الشافعي فحسب بل إليه يرجع الفضل بمقتضى ما يقول في أنه أول من أدخله إليها ونشره. Yani pandangan daripada ahli sejarah zaman sekarang ini mengatakan bahwasanya orang pertama daripada mazhab al-Imam Syafi'i, pengikut mazhab al-Imam Syafi'i yang menyebarkan mazhab Syafi'i di bumi Hadramut adalah al-Imam Ahmad bin Isa al-Muhajir, yang sebelumnya mazhab ini tidak tersebar di bumi Hadramut, akan tetapi orang yang pertama memasukkan mazhab al-Imam Syafi'i ke bumi Hadramut adalah Ahmad bin Isa al-Muhajir. Diteruskan perjuangan al-Muhajir oleh anak-anaknya dan keturunannya. Salah seorang daripada anak beliau yang bernama Ubaidillah belajar kepada imam besar daripada Ahli Sunnah wal Jamaah yang bernama Imam Abu Talib al-Makki, yang beliau adalah merupakan ulama terkemuka di dalam mazhab Ahli Sunnah wal Jamaah, dan ini adalah satu bukti kalau beliau dan juga keturunannya berpegang kepada mazhab Ahli Sunnah wal Jamaah. Lebih daripada itu, silsilah keturunan beliau yang pada akhirnya dinamakan Habaib, semuanya hingga saat ini lebih kurang sudah lebih daripada 12 abad daripada beliau sampai ke bumi Hadramut hingga sekarang diwarisi oleh anak dan keturunan beliau hingga saat ini, keseluruhannya bermadhabkan kepada madhab al-Imam Syafi'i. Mufti Hadramut sekarang yang ada adalah Syafi'ul Madhab, yang sebelumnya Syafi'ul Madhab, dan seterusnya yang sebelumnya yang merupakan keturunan beliau, karena mufti di Hadramut ada yang merupakan keturunan beliau dan ada yang bukan merupakan keturunan beliau. Secara keseluruhannya adalah bermadhabkan kepada madhab al-Imam Asy-Syafi'i. Ini di bumi Hadramut. Di luar bumi Hadramut, hijrahnya para habaib daripada Hadramut yang bersinggah di India, mereka masih berpegang kepada madhab al-Imam Syafi'i, sehingga hari ini dapat dibuktikan dengan sejarah dan penulis-penulis sejarah di India, khususnya di Kerala, didapati di situ bahwasanya ramai daripada mereka bermadhabkan kepada madhab al-Imam Syafi'i, hasil daripada hijrahnya para habaib daripada bumi Hadramut ke India dan juga menyebarkan madhab al-Imam Syafi'i. Daripada bumi India meneruskan perjalanan ke Nusantara ini, ke Indonesia, di Aceh dan juga di Pulau Jawa. Ramai daripada mereka pendatang yang datang daripada Hadramut melalui India ke Indonesia atau ke Nusantara ini, mereka membawa madhab al-Imam Syafi'i. Di antara mereka adalah golongan daripada Wali Songo yang mereka merupakan keturunan daripada Ahmad bin Isa al-Muhajir. Mereka adalah pendakwah yang bermadhabkan kepada madhab al-Imam Asy-Syafi'i. Dalam kurung kita zaman sekarang ini, di bumi Malaysia ini, 4 mufti yang berada di wilayah Johor, keturunan daripada Ahmad bin Isa al-Muhajir.
dua daripada bangsa atau daripada keluarga Al-Haddad, Al-Habib Alwi Al-Haddad, Alwi bin Tahir Al-Haddad, dan juga adalah Habib Alwi kadzalik bin Al-Haddad. Dua-duanya merupakan keturunan daripada Ahmad bin Isa Al-Muhajir yang pernah menjawat jawatan mufti di Johor. Kedua-duanya adalah mufti dalam mazhab Al-Imam Asy-Syafi'i. Sebelumnya daripada keturunan Ahmad bin Isa Al-Muhajir, daripada keluarga Al-Attas, dua daripada keluarga Al-Attas yang menjadi mufti di Johor pun juga merupakan mufti dalam mazhab Al-Imam Asy-Syafi'i. Bila mana Ahmad bin Isa Al-Muhajir yang saya ceritakan sebentar tadi dan keturunannya baik di Hadramaut, di India, termasuk dahulu di Mekah, di Indonesia, termasuk di Malaysia, adalah sejarah membuktikan kalau keseluruhannya adalah bermadhabkan kepada mazhab Imam Syafi'i, lalu bagaimana akan dikatakan beliau sebagai orang pengikut mazhab Syiah dan seterusnya. Adapun tuhmahan yang dituhmahkan kalau beliau itu adalah bermadhabkan kepada mazhab Imam atau bermadhabkan kepada mazhab Syiah Imamiyah, Mufti Johor yang merupakan keturunan beliau sendiri, yaitu Al-Habib Alwi bin Tahir Al-Haddad, menulis dalam kitabnya Ithmidul Basair, dan kitab itu ada. Beliau mengatakan bahwasanya mazhab Al-Imamiyah itu ditubuhkan setelah zaman Al-Imam Ahmad bin Isa Al-Muhajir. Lalu bagaimana akan dituhmahkan kepada Ahmad bin Isa Al-Muhajir mazhab Syiah Imamiyah, sementara mazhab itu muncul setelah beliau? Ini adalah merupakan tuduhan yang tidak benar dan tidak sahih untuk dituduhkan kepada Sayyidina Ahmad bin Isa Al-Muhajir ilallah. Perkara yang kedua yang perlu saya kongsikan juga, yang menjadi kekeliruan kepada ramai orang berkenaan dengan kalimat Al-Alawiyin, yang menjadi satu istilah kepada beberapa perkara dan bukan mempunyai makna satu atau istilah satu, tapi kalimatnya satu, lafaznya satu, maknanya pelbagai dan berubah-ubah mengikut kejadian ataupun masa yang berlalu. Apa yang saya ingin jelaskan di sini, isu Alawiyin. Kalimat Alawiyin adalah kalimat yang digunakan sama dengan beberapa kalimat yang lain yang menyerupai, yang nisbah kepada seseorang. Alawiyin nisbah kepada Ali bin Abi Thalib. Abbasiyin nisbah kepada Abbas bin Abdul Muttalib. Umayyiyin nisbah kepada Umayyah. Keturunan Ali bin Abi Thalib namanya Alawiyin, keturunan Abbas namanya Abbasiyin, keturunan Umayyah namanya adalah Umayyiyin. Dan ini adalah yang biasa digunakan dalam sejarah tentang kalimat-kalimat tersebut. Keturunan Sayyidina Ali bin Abi Thalib namanya Alawiyin. Kalimat yang kedua atau makna yang kedua kepada Alawiyin adalah nisbah kepada golongan orang-orang yang simpati kepada Sayyidina Ali, yang menjadi pendokong dan penolong kepada Sayyidina Ali, pengikut kepada Sayyidina Ali. Terlepas daripada pengikut Sayyidina Ali ada yang melampau, yang sampai kepada peringkat menuhankan kepada Sayyidina Ali pun juga ada. Mereka yang menjadi pendokong kepada Sayyidina Ali adalah mereka juga dikatakan atau dinisbahkan menjadi istilah kepada mereka, namanya adalah Alawiyin, sebagai pendokong pengikut walaupun bukan keturunan daripada Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Kemudian makna itu menjadi lebih luas atau digolongkan kepada golongan tertentu, kepada golongan yang menisbahkan dirinya kepada Alawiyin, khususnya yang berada di negeri Suriah. Nisbah kepada dua perkara. Yang pertama adalah nisbah kepada mereka mendakwa pendokong, penolong, simpati kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib dalam pegangan yang bercanggah dengan Ahli Sunnah wal Jamaah, dalam pegangan yang terpesong karena mempunyai akidah dan ajaran-ajaran yang tidak benar. Mereka menisbahkan diri mereka sebagai Alawiyin daripada nisbah kecenderungan kepada pengikut Sayyidina Ali. Yang kedua adalah nisbah kepada satu gunung yang ada di sana, namanya Gunung Al-Ula, yang ianya adalah artinya tinggi. Daripada Ula kepada Alawi atau kepada Ulu mempunyai kaitan lafaz yang sama, sehingga Al-Alawiyin yang ada di Syam nisbah kepada satu pendokong kepada Sayyidina Ali dan nisbah kepada satu tempat di kawasan situ, di pegunungan yang tinggi yang namanya Ula, karena mereka duduk di situ
menisbahkan mereka kepada Al-Alawiyin dengan dua sebab tadi. Tempat, yaitu yang tinggi yang namanya Al-Ula, Gunung Al-Ula, ataupun yang kedua adalah disebabkan oleh karena mereka pendukung kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Maka dinisbahkan mereka itu kepada golongan Al-Alawiyin. Yang ketiga, kalimat Alawiyin yang selalu digunakan kepada para habaib mempunyai hubungan dari segi nasab dengan Sayyidina Ali, satu hal, satu sebab. Yang kedua adalah, dan ini adalah yang lebih utama, karena nasab kepada Sayyidina Ali adalah boleh melalui Hasan, melalui Husain, ataupun yang lainnya. Tapi kepada mereka para habaib dikatakan Alawi, nisbah kepada seorang bernama Alawi bin Ubaidillah bin Ahmad bin Isa ibn Muhammad ibn Ali ibn Ja'far ibn Muhammad al-Baqir ibn Ali Zainal Abidin ibn Husain ibn Ali bin Abi Talib wa ibn Fatimah bint Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ini nasab kepada seorang yang bernama Alawi bin Ubaidillah. Al-Alawiyin atau Ba'alawi atau keluarga Bani Alawi yang ada di Hadramut nisbah kepada Alawi bin Ubaidillah tadi. Pada masa yang sama nisbah juga kepada Sayyidina Ali, karena Alawi adalah merupakan keturunan juga kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Kenapa Alawiyin di Hadramut dinamakan Alawiyin atau Ba'alawi atau Bani Alawi? Disebabkan oleh karena orang pertama keturunan daripada habaib yang kepadanya semua habaib di Hadramut dan di luar Hadramut kembali kepada orang ini adalah namanya Alawi, dan beliau adalah orang pertama yang lahir di bumi Hadramut. Yang lainnya daripada keturunan habaib lahir di luar bumi Hadramut. Karena keturunan habaib yang ada di Hadramut semuanya berada di Hadramut, orang pertama yang lahir di situ adalah Alawi, mereka dinisbahkan kepada orang pertama yang dilahirkan di negeri mereka sendiri, yaitu Alawi bin Ubaidillah bin Ahmad bin Isa al-Muhajir. Jadi bila mana disebutkan kalimat Alawi, maka hendaklah dilihat daripada makna tiga perkara yang saya sebutkan tadi: nasab, ansar Sayyidina Ali, terlepas daripada yang melampau dan tidak melampau. Yang ketiga adalah yang khusus kepada mereka para habaib yang ada di Hadramut, sebagaimana saya jelaskan sebentar tadi. Adapun perkara yang ketiga yang perlu saya jelaskan di sini berkenaan dengan tuhmahan kepada Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh berkenaan dengan isu Al-Yaqadhah. Setelah dirujuk kepada pihak Darul Mustafa tentang isu Al-Yaqadhah, mereka memberikan jawaban kepada saya sendiri, mengatakan apa yang berkenaan dengan isu Al-Yaqadhah yang diambil daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yaitu berkenaan dengan hadis Nabi yang berbunyi, man ra'ani fil manam faqad fasayarani fil yaqadhah. Barang siapa melihat aku dalam mimpi, maka dia akan melihat aku dalam keadaan jaga. Mereka mengatakan makna daripada hadis ini adalah apa yang menjadi uraian kepada ahli hadis, terutama sekali adalah Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani dalam kitabnya Fathul Bari, yang menjelaskan lebih kurang ada 6 pandangan berkenaan dengan hadis tersebut tentang masalah melihat Nabi dalam keadaan Al-Yaqadhah. Kesimpulannya adalah jasad dan tubuh badan Nabi tidak berpindah daripada tempat kubur di mana menjadi tempat bersemandinya jasad yang mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, tidak berpindah daripada tempat kubur baginda Rasulullah dari segi jasadnya. Berbicara tentang masalah ar-ruh yang ianya adalah merupakan alam yang lebih luas berbandingkan kepada alam jasad, keluasan alam itu sendiri diceritakan oleh baginda Rasulullah bagaimana ar-ruh lebih bebas alamnya berbandingkan ketika berada di dalam jasad, dalam satu peristiwa yang terjadi kepada Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib ketika syahid dalam peperangan Mu'tah, dan Mu'tah itu adalah suatu kawasan yang berada di Jordan. Peperangan itu ketika terjadi, Nabi berada di kota Madinah sedang menceritakan tentang kejadian peperangan tersebut yang sedang berlaku. Nabi menceritakannya sementara Nabi berada di kota Madinah. Saat Sayyidina Ja'far syahid dalam peperangan itu, Nabi SAW
dikunjungi sebagaimana dalam kitab Al-Mustadrak yang ditulis oleh Imam Al-Hakim, dikunjungi atau didatangi oleh Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib yang terbang bersama dengan para malaikah, yang digelari dengannya At-Tayyar, yakni sebagai orang yang terbang, Ja'far At-Tayyar, karena terbang bersama dengan para malaikah sebab tangannya dalam peperangan itu terpotong, terputus dan digantikan oleh Allah dengan sayap, sehingga kata baginda Rasulullah ketika berada di kota Madinah, Ja'far bin Abi Thalib yang syahid ketika itu dibawa oleh para malaikah pergi ke kota Madinah dan mengucapkan salam kepada baginda Rasulullah SAW. Dijawab oleh Nabi, bahkan Nabi berkata kepada Siti Asma, istri kepada Ja'far, ya Asma, ini adalah Ja'far sedang terbang bersama dengan malaikah dan mengucapkan salam, jawablah salamnya. Kata baginda Rasulullah SAW, walaupun jasadnya berada di Mu'tah, berada di Jordan, akan tetapi ruhnya adalah berada di tempat yang lebih luas. Bila mana ini ruh para syuhada, maka ruh para anbiya adalah lebih bebas berbandingkan kepada arwah atau ruh para asyuhada. Sebelum ini pun juga beliau Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh juga dituhmah sebagai seorang yang bermadhabkan kepada madhab Syiah. Ketika beliau ditanya tentang isu itu, beliau menjawab, nama saya siapa? Sambil tersenyum dan mengatakan, adakah orang Syiah suka kepada nama Umar? Nama Umar tentunya adalah orang yang tidak disukai oleh golongan orang-orang Syiah adalah Sayyidina Umar ibn Khattab, sementara beliau Al-Habib Umar namanya saja Umar. Mana mungkin ada seorang Syiah yang menamakan dirinya dengan nama seseorang yang tidak disukai oleh mereka. Ini berkenaan dengan masalah Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh, dan lebih jelas daripada itu, bila mana kita ingin merujuk kepada beliau daripada ceramahnya, tulisannya, madrasahnya, anak murid yang graduan daripada Darul Mustafa sendiri, termasuk di Malaysia yang sudah jumlahnya cukup ramai, lebih daripada 100 orang, tak seorang pun daripada mereka yang menyebarkan fahaman Syiah. Kalau mereka belajar Syiah di bumi Hadramut, di madrasah atau di Darul Mustafa, tentunya akan kembali ke negeri ini dengan menyebarkan fahaman Syiah. Tapi yang dipelajari di situ secara keseluruhan adalah ahli sunnah wal jamaah, bermadhabkan akidahnya kepada Imam Abul Hasan al-Ash'ari, dan juga di dalam pegangan fiqahnya dalam madhab al-Imam Asy-Syafi'i. Adapun yang terakhir adalah apa yang disebutkan namanya juga Al-Habib Syekh bin Abdul Qadir As-Sagaf, yang juga dituduh sebagai Syiah. Mungkin kalau perlu merujuk kepada qasidah yang dibaca dan didendangkan di dalam acara-acara majelis yang diadakan oleh beliau sendiri, di situ terdapat qasidah pujian kepada Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, dan juga Sayyidina Uthman Ibn Affan. Dan ini tidak mungkin akan ada pujian kepada 3 khalifah ini daripada orang Syiah yang tidak menyukai kepada 3 khalifah. Bahkan dalam qasidahnya yang begitu jelas, beliau mengatakan dalam bait-bait syairnya, barang siapa yang cinta kepada Muhammad, fala yarmiyanna Aba Bakrin bibuhtani, jangan melempar kepada Sayyidina Abu Bakar dengan tuhmahan yang tidak betul, yang tidak palsu. Wala Aba Hafsin al-Faruq, dan tidak boleh melempar kepada Abu Hafsin al-Faruq, yaitu Umar bin Khattab, dengan tuduhan yang tidak benar. Wala Uthman, dan juga tidak boleh menuduh kepada Sayyidina Uthman Dzun Nurain, yang digelari dengan gelaran Dzun Nurain, yang mempunyai 2 cahaya karena menikah dengan 2 putri Nabi SAW, dan tidak boleh menuduh kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib dengan tuduhan yang tidak benar ataupun tuduhan yang palsu. Kalau itu yang dibaca dalam qasidah Al-Habib Syekh, bagaimana akan dituduh sebagai seorang Syiah sementara menyanjung tinggi 3 khalifah yang tidak disenangi oleh golongan orang-orang Syiah? Maka demikian berkenaan dengan Al-Habib Syekh bin Abdul Qadir As-Sagaf. Terakhir, nasihat daripada saya sendiri dan untuk saya sendiri dan kepada semua yang mahu menerima nasihat, untuk tidak menyebarkan satu perkara yang tidak dapat dipastikan tentang kesahihannya, yang kita akan dipertanggungjawabkan
kepada Allah Subhanahu wa taala. Perlu untuk mengambil iktibar daripada firman Allah Subhanahu wa taala akan satu isu yang pernah berlaku di zaman baginda Rasulullah tentang menyebarkan maklumat tanpa ada dasar pengetahuan yang sahih tentang maklumat tersebut, dan dianggap penyebaran itu perkara yang biasa. Akan tetapi ianya tidak biasa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Id talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna ma laysa lakum bihi ilm wa tahsabunahu hayyinan wa huwa indallahi azim." Ketika kamu menerima berita, lalu kamu memperkatakan dengan lisan-lisan kamu, dan kamu mengatakan dengan lisan kamu itu ma laysa lakum bihi ilm, yang kamu tidak tahu kesahihannya, wa tahsabunahu, dan kamu menyangka hayyinan, perkara itu ringan, remeh-temeh, wa huwa indallahi azim, akan tetapi perkara itu adalah besar, berat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mari kita bersama-sama mengambil iktibar daripada firman Allah Subhanahu wa taala untuk tidak menjadi satu pertanggungjawaban yang tak seorang pun daripada manusia berani mempertanggungjawabkan perkara yang salah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menjaga lisan kita, menjaga minda kita, menjaga hati kita untuk tidak dikawal oleh hawa nafsu, oleh emosi ataupun matlamat-matlamat yang tidak benar, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membimbing kita ke jalan yang benar, siratal mustaqim, yaitu jalan yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.